Siasatan berhubung penyelewengan pengendalian projek pembinaan kapal tempur pesisir LCS masih diteruskan dengan memanggil lebih ramai individu termasuk orang kenamaan untuk diambil keterangan. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Datuk Sri Azam Baki memberi jaminan tidak akan melindungi mana-mana pihak yang telah menyebabkan kehilangan wang yang begitu besar kepada negara. Ramai lagi saksi-saksi akan dipanggil untuk diambil keterangan. Dan keterangan-keterangan ini bukan sahaja dalam negara tetapi juga melibatkan keterangan-keterangan daripada luar negara. Apabila melibatkan keterangan luar negara, maka kita memerlukan bantuan keterangan luar negara yang dipanggil Mutual Legal Assistant, yang mana ini memerlukan masa sikit untuk kita mendapatkan keterangan daripada luar negara. Beliau berkata demikian selepas majlis pembarisan tamat latihan kursus asas pegawai SPRM di Kompleks SPRM Johor di Johor Bahru. Ogos tahun lalu, Jawatan Kuasa Kira-Kira Wang Negara PAC mendedahkan 9 prosiding berhubung kes LCS mendapati tiada satu kapal LCS siap. Kontrak projek secara rundingan terus itu bernilai RM6.83 bilion bagi pembinaan 5 buah kapal. Projek berkenaan merupakan perolehan terbesar dalam sejarah Kementerian Pertahanan dengan kos mencecah RM9 bilion.